Okay, hey Zain, I hear you. Chen Pa, the book, can woo the book, Uzawa. Keyboard is Puyania, Sammy Kumborvel Karin, Talan Comp, we present three and Talan Comp, we borrowed a Tangan Metro Tana. It's sure in, you can woo the one near music, music, Tim Tanganiboga. When I hear in Hey Korea, Pastor Zilania, John Doctor, that to the zero mega to him. Along with them, yeah. He looked up my mirror and be papa. Chen Pa, hey, music, Sam Kamania. Kerana lah tu kerana buat sebaya kerana buat sebaya lah. Cucu minum boi pun je dia. Tiada mereka dia. Rombong lain. So kerana lah tu cuma boi pun jana. Arrangement kan orang main itu dah lo siam top. Mereka minta tu cuma kan siam cewa kerana lah tu tiada ni bangkan blues. Dah ulah kan kerana jana. Tiada cuma blues sedang disco. Mo kerana lah cuma sedang kan hanti. Dah ulah han pur. Dah ulah ni han nom em kan. Katian tu lah tangan kan siam cewa kan arrange cewa. Tiada cuma hey. Katian teh awi karoi ve boga, in boy pui turin, tu lah hian hai aron langdo, nak katian pan boy pui tu cuh, katian pama ena, katian teh beman ya ni hian kim boy pui tu best, turut tuk tak ani ya hai metal best ani ya ni hi, bon kop maya, tujuan hai metal best itu nak hian blues nen, disco kati tiada disco polo pertian tau maya, hello turut kop maya kerana main disco lam keng lau bay nasa kop maya hai. Bun kop main, ani yang tito bin cua punya cua kalau memang tito anin cian patin sahaja dalam beberapa, ani pok gitar bin boy punya ngah yang katia, cuan kehi cua pian orang pangcua koi main gitar lebes cua kahar satu dua katit tito, ani top main, cuman cuan ani yang tito bin cua sak boleh gitar petang dalam pang, cua pok kalau memang jaga sahijul boka, cuan anin asyam dalam nana zairo mili tak box ya, alahi ah mak ni latihan dalam box ni jadi alah tuh kalau saya memang box onin. Masih mana lah siapa mana nak tu atuh tu kalau by hard way tu nual ta tu uzawan atuh tu tapi orang tuan bok ni. Anzai tu vetok maya anzai soal dia nual ibukat tu tu. Masih siapa nama nak mood nama nak katih kiri macam tu anzai vetu ibukat ni. Jangan katian tu min boy tu tu kalau min ibukat dia kau sedih ibukat. Di cuan itu itu in uzawan apal ni in upload log min dia. Jangan upload sok masa afu sok upload apal dolo ni Christmas welcome man. Liu liu, kerana presiden tuan cakap dia cuma lapuk, amat satu teh, amat cian teh open longai cian ni yang lah, in, yang bawa longai teh itu pada cuan ni eh, kalau belum tu ke, longai tu ni oh ha. Rem the tenturin bayang, come on, ifakang kuvel chan dam tuhi. Hinlung takin lomin ifakang Iloman Mintan tulalber Remlan tulalai ni Solo! Yeah! Panang u, I fakang kovel chandam tuhi, hinlung takin lomin I fakang, I lomang rintan tulalber, kovel kantura rem nalalhi. Zai vorin, lal thari fakang, kan o nei zong zong, nian zai ni choi mo yang, moi tin rang ten nen, a ming I fak chia mang,
Rau puizia ipuang chua kangu Ifakang kuvel chandam tuhi Hinlun takin lomin ifakang Iloman min tlan tulal ber Kovel tlan turarem nalalhi Ifakang kovel chandam tuhi Hinlung takin lomin ifakang Iloman min tlan tulal ber Kovel tlan turarem nalalhi Bon slam, eh?